Okey, yang seterusnya ialah jual beli benih haiwan dan jual beli anak dalam perut. Jual beli benih haiwan ni tuan-tuan, ialah tuan-tuan beli haiwan untuk disenyawakan dengan haiwan tuan-tuan. Itulah maksudnya. Ha, kita ada kambing, tapi kambing betina saja. Kita pun beli kambing jantan daripada siapa-siapa untuk dia senyawakan kita punya kambing betina dalam satu-satu tempoh tertentu. Mungkin saya beli dalam nebula dah. After nebula awak ambil balik. Nak kata beli ke, nak kata sewa ke, tak kisahlah. Janji kita bayar, ambil kambing, senyawa. Boleh jadi dia buntingkan 10 ekor, boleh jadi dia buntingkan 5 ekor, dan boleh jadi tak bunting langsung. Dalam syarat dia sebut sebagai bai' asabil fahli. Jual beli mani haiwan. Atau juga disebut sebagai bai' dirabil jamal. Bai' dirabil jamal maksudnya jual beli mani unta. Sebab kebiasaannya yang orang Arab suka buat ialah unta. Dia ada unta betina, dia ambil unta jantan siapa-siapa, bayarlah. Beli ke sewa ke. Kemudian dalam tempoh-tempoh tertentu dia buntingkan. After a while dia pulangkan balik. Boleh tak? Tak boleh. Sebab di situ ada ghoror. Dulu-dulu kita dah belajar antara prinsip terbesar muamalat, larangan yang ada ni ialah dengan sebab ada ghoror. Ghoror ni makna ketidakjelasan. Awak bayar certain amount tu untuk dia buntingkan awak punya unta tu, awak tahu ke dia buntingkan berapa ekor? Kalau dia dapat buntingkan banyak, okey lah. Kalau dia tak dapat buntingkan langsung, tak jadi bergaduh. Bayar-bayar dah. Ya tak? Kalau tak bergaduh pun tak boleh. Pasal tak jelas. Dan kalau kita tak apalah, biar dia senyawa dulu, tengok dia dapat bunting ke berapa ekor. Kalau dia buntingkan 3 ekor, saya bayar 1000 seekor jadi 3000. Tak boleh juga, kerana masihlah kontak korok. Habis tu hak boleh lah ke mana hak boleh? Hak boleh tu ialah awak keluar mana haiwan, kemudian awak terus senyawakan pada haiwan betina itu. Itu boleh. Dan itu dilakukan pada hari ini. Dulu-dulu memang ulama boleh kita kata sepakatlah melarang jual beli atau sewaan haiwan untuk persenyawaan seumpama ini. Kerana dia ambil haiwan, dia bunting. Ambil haiwan, dia bunting. Itu tak boleh. Itu termasuklah kontak ghoror lah. Ya? Tapi kalau kita boleh ambil mana haiwan tu, injection ke apa ke, kemudian kita senyawakan pada haiwan yang lain, injection ke apa ke, maka harus. Waktu dunia hari ni pakai, harus. Dengan syarat, dia boleh diambil, kemudian dimasukkan. Dan jual beli itu berlaku jelas kan? Mungkin dia ambil satu haiwan 1000, kalau dua haiwan 2000, mana dia senyawakan, maka itu tidak mengapa. Dia panggil mafsulul mani, mani yang telah dikeluarkan. Ya? Itu maksud jual beli mani haiwan. Ya? Jadi kalau tuan-tuan ada bela kambing nak senyawa, ya tak? Kalau tuan-tuan nak bayar untuk satu-satu tempoh, tidak boleh sama sekali. Ya? Habis itu nak buat macam mana? Boleh buat hadiah ke dia. Maksudnya kita, ataupun bagi pinjam boleh. Kemudian kita nak bagi sagu hati, tapi tak boleh janji awal-awal. Dia macam kita pinjam duit lah, bang pinjam 1000 lah. Boleh awak pinjam 1000, awak bayar 2000. Tak boleh jadi riba. Ataupun bang pinjam duit bang 1000, kalau saya ada duit saya bayar 2000. Tak boleh juga riba. Hak tu betul-betul riba. Hak ni pun syubah riba. Mana saya tahu awak ada duit, nanti awak bayar 1000. Hari tu kata nak bayar 2000. Saya kata kalau saya ada duit, saya tak ada duit lah ni. Tak boleh juga. Ya tak? Tapi kalau kita pinjam, at the end kita bagi, kemudian kita bagi lebih. Ni hutang awak dah 1000. Ni saya bagilah 100. Tak apa. Sama dalam kes ni pun, kita bagilah. Pinjam ke, hadiah ke kat kawan kita. Mungkin 3-4 bulan dia senyawa kan. Lepas tu dia dah bagi kami dia, kita bagilah dia sagu hati sikit, duit minum teh dia. Itu tak apa, tapi tak boleh cakap awal-awal, nanti mau bagi kami aku ni, aku bagilah kamu 2-3 hati duit teh. Tak boleh. Dia cerita dia gitu ya? Kerana Nabi SAW melarang pada awalnya mana-mana haiwan dijual seumpama itu. Tapi at the end of the day, Nabi kata rakhasa fil karamah. Bukan Nabi kata lah, Anas bin Malik kata lah, saya Bukhari Muslim. Nabi memberi keharusan jika ada karamah. Karamah ni makna pemberi-memberi antara satu dengan yang lain. Hadiah-hadiah antara satu dengan yang lain. Maka dibenarkan. Bukan tak ada solusi langsung. Ya tak?
Tapi kalau kita nak jual beli sebegitu tidak boleh kerana waro. Islam ni dia jaga waro-waro tuan. Saya dah hurai dulu kan. Ya tak? Ya. Jadi tak boleh lah. Ya?